kan? Walaupun benda ni sunat, walaupun benda ni sunat, tetapi fadilatnya pada saya besar sangat. Saya nak tanya tuan-tuan yang tak pakai serban ni. Tuan-tuan tahu tak apa kelebihan pakai serban? Tahu tak? Halo? Tahu ke tak tahu? Jawab dia, tak berdosa pun. Jangan bimbang, tak berdosa. Saya minta malam ni, saya duduk pergi kuliah mana ni, saya nak bagi amanat ni. Saya nak bagi amanat ni. Saya nak minta tuan-tuan yang tak berserban, lepas ni tolong pakai. Yang pakai, tolong istiqomah sampai mati. Saya pun dulu macam tuan-tuan, tak pakai juga. Bila saya pergi mengaji, pergi dengar apa semua, roginya. Saya ambil maksudnya tuan-tuan, dia kena masuk, nak jimat. Pertamanya kata, kata Nabi, serban itu mahkota orang Arab, istimewanya sunnah aku. Serban ni kena ingat, saya pun saya yakin tuan-tuan mata, abang pun tahu kan, serban ni sunnah kan? Tahu kan? Kenapa kita tak pakai? Serban ni mahkota orang Arab, istimewanya sunnah aku. Serban ni bukan pakaian orang haji. Tu kena ingat. Saya duduk pergi mana-mana pun, duduk kata, Allah Ustaz, bukan tak mau pakai serban Ustaz, nanti dia kata alim sangat. Allah Ustaz, nanti macam mana nak pakai serban Ustaz, orang baru nak pergi haji, tiba-tiba kami pakai dah. Saya kata, eh, bila hang balik? Orang baru nak pergi, hang balik lah. Weh, cepat hang ni. Hang balik, hang potong kiu ke mana? Tak betul ya? Macam-macam lah orang nak kata. Ada yang kata tak kerti nak lilit. Itu alasan-alasan kecil ya tuan-tuan kan. Kalau tak kerti nak lilit, payah nak lilit ni. Lilit ke pihak kerah ni macam saya ni. Ha. Saya di rumah ada 2-3 serban. Saya letak lah. Hari ni nak pakai yang ni, esok nak pakai yang hitam, nak pakai yang hijau, ambil ya boh. Perang. Nah. Serban ni sunah. Kemudian pula pakai serban ni, handsome. Handsome lah. Kau tengok saya handsome lah. Mana handsome? Yang ni ke? Yang ni ke? Tolong jujur ke? Ha? Pakai serban handsome? Ah, saya pakai ke? Kalau kau kata macam ni handsome, saya tak pakai lah. Tapi oleh kerana kau kata pakai serban handsome, saya pakai balik. Tuan-tuan, handsome. Okey. Baik. Kemana tuan-tuan? Dalam satu hadis, yang maksudnya, saya nak jimat masa. Sembahyang 2 rakaat dengan memakai serban terlebih baik daripada 70 rakaat tanpa serban. Itu saya kata, kita umur kita lah tak banyak. Amalan kita tak banyak. Awak tak mau rebut peluang ni. Sebab tu ibu-ibu tolong rangsang dan semangat suami ni. Hey, abang, pakai serban. Abang tak pakai serban, jangan pergi masjid. Oh, begitu pula. Boleh? Boleh kak macam tu? Kau tidur di luar kan macam mana? Siapa tidur di luar tak tahu. Dah semua tuan-tuan. Kita kena berubah. Ha? Saya tuan-tuan daripada umur berapa saya? 20-an dulu. Saya dengar-dengar kuliah. Saya dengar, saya dulu tak pakai serban. Tapi pertama yang saya boleh pakai serban tu, saya pergi apa nama satu parti politik. Parti tu semua, dia punya orang ni semua suka pakai serban. Oh ya, aku bagus juga ni. Lepas tu kan, parti pun tak tahulah kan. Boleh faham tak apa. Kan? Lepas tu pula tuan-tuan, kebetulan tak lama pula tu, saya pergi apa nama, pergi masjid Kemunting, kuliah yang disampaikan oleh mungkin tuan-tuan kenal, seorang ulama terkenal, Tuh Paduka Indra, Tuan Guru Haji Muhammad Saman bin Muhammad atau nama glamournya Haji Mak Saman Kati. Kan? Saya pergi dengar malam tu kuliah dia solid pasal serban. Lepas tu pula pembantu dia ada jual serban di luar, saya beli malam tu, saya minta Tuan Guru ajak macam mana cara nak ikat serban. Saya dapat tu dah lebih berapa tahun dah? Lebih kurang 30 tahun kot. Saya lekat sampai sekarang. Khususnya dalam bab solat, lebih-lebih lagi pada hari Jumaat. Tuan-tuan, bayang tak sembahyang sunat 2 rakaat. Menyamai 70 rakaat tanpa serban. Kita sembahyang tarawih 20 pun tak libut. Tinggal 8 ni lah. Tengok-tengok cerah. Betul tak? Semangat bukan ni. Assalamualaikum. Tengok-tengok cerah. Tak sungguh, santai betul tak? Ini yang power serban tuan-tuan. Ini yang power serban. Saya nak jimat masa tuan-tuan. Ini saya nak baca hadis. Saya nak bagi tuan-tuan yakin. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'ala ashabil al-ma'imi yaumal jum'ah." Ya Allah tuan-tuan. Kita duduk dengar atik duduk sebut ni atas ni, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi." Allah dan para malaikat mengucap selawat dan salam ke atas Nabi, wahai orang-orang yang beriman. Sentiasalah ucap selawat dan salam ke atas Nabi. Ini hadis ni. Nabi kata apa? Sesungguhnya Allah dan para malaikat mentelawat, yakni memulia dan meminta ampun kepada orang-orang yang memakai serban pada hari Jumaat. Tuan-tuan,
yang siapa yang dalami tulur jujur dengan saya, siapa yang dalami langsung tak pernah pakai serban dalam hidup dia, angkat tangan. Jangan malu, tuan-tuan tak berdosa, tak berdosa. Rogi bang, rogi. Besok di akhirat rogi sangat kerana barang siapa yang menghidup beramal akan sunnah, di antara poin utama untuk royalti kita mendapat syafaat daripada Nabi. Tu tuan-tuan, kepada yang tak berserban, saya nak cakapkan langkah yang pertama, paling kurang pakailah serban pada hari Jumaat. Dah boleh pakai hari Jumaat, ambil step yang kedua, tolonglah berserban setiap solat 5 waktu. Bukan susah sangat tuan-tuan, tak ada Allah, tak ada susah mana. Allah kan, nak belajar buat kek lagi susah. Nak pergi, yang lain lagi susah lah. Betul tak? Nak buat puasa sunat Isnin Khamis, berat ke ringan? Konsisten tak puasa sunat Isnin Khamis? Tak konsisten, pakai serban. Betul tak? Jadi saya rasa itulah yang saya mampu kongsi pada malam ni. Tuan-tuan, sekiranya tuan-tuan rasa apa yang sampai yang saya sampaikan ini bermanfaat, tolong sebar-sebarkan pada ahli jemaah, khususnya paling utama kepada ahli keluarga tuan-tuan. Saya dah kempen banyak dah tuan-tuan, insya-Allah nanti saya akan forward kepada Saudara Zakaria. Saya nak minta dia tolong umum. Nah, hari Jumaat, hari Khamis, sebab dia Jumaat ni dia bermula hari Khamis Maghrib tu. Maghrib hari Khamis tu Maghrib umum. Tolong umum Zakaria besok pakai serban. Sepatutnya hari Khamis malam tu dah kena pakai serban dah, sebab dia kira Jumaat dah. Ya sungguh, saya di mana-mana masjid, saya tolong, saya kata tolong. Alhamdulillah tuan-tuan, ada yang depan hantar apa nama gambar pun, dia kata ustaz, oh, alhamdulillah, jadilah. Itu akan menjadi aset kepada saya, aset kepada guru saya. Guru saya dah mati dah, dia dapat ilmu ni, tuan-tuan saya amal, dia dapat. Sekarang ni saya sebarkan, ramai anak-anak murid saya pun dah beramal, saya dapat, dia dapat. Esok saya mati, tuan-tuan buat, saya dapat, dia dapat. Esok tuan-tuan betul lah pada anak menantu, takkan tak ada anak menantu lagi, ada tak? Kan, katalah tuan-tuan anak saya tak ada anak lelaki, tak apalah anak perempuan, esok main menantu, suruhlah menantu pakai. Kalau menantu pun tak boleh pakai, empuk dengan mikrofon, insya-Allah sama-sama syahid. Yang tu pun payah sangat sungguh tuan-tuan, tak sungguh. Kalau kita tengok antak muda-muda masuk mak tahfiz kan, kalau pondok kan, semua pakai serban segak, apa masalah kan? Jangan jadi isu. Segak tuan-tuan tunah, dan serban ini juga dikira sebagai pelengkap pakaian. Nah, itu ialah. Tapi kok mana pun tuan-tuan jangan bimbang, jangan gundah gulana, dia tidak berdosa tapi rugi. Wallahualam, itulah yang saya mampu kongsi pada malam ini. Mohon kemaafan. Jadi sebelum saya nak undur diri, kot-kot ada soalan. Kalau ada soalan, saya minta tolong selesaikan dalam ni, jangan tanya di luar. Ada makan tak? Tak ada. Kalau walaupun tak ada, jangan tanya. Kalau ada, lagi jangan tanya. Sebab kalau ada makan ni, lagi dia ganggu. Kan? Bila ada makan, dia tanya. Bila dia tanya, saya jawab. Bila saya jawab, dia makan. Tengok-tengok cerah. Jadi, boleh? Ya. Dapat ada soalan tak? Yang tu lain kali. Sebab saya ilmu saya tak banyak ni. Jadi, saya simpan sikit. Ada kelebihan tu. Ada kelebihan yang tak ada janggut, tolong simpan janggut. Ada hadis yang kata muka yang tidak berjanggut seperti muka yang cacat. Ni haji, pasal apa tak boleh janggut? Tak boleh ke? Haji kan? Ada janggut tu? Janggut tu bagilah, berjanggut dengan janggut. Tengok, janggut ke bulu roma? Aku confused. Janggut tu bagi. Tak serius tuan-tuan. Tuan-tuan, oi, rogi tuan-tuan. Tuan-tuan ambil uduk, tuan-tuan malaikat tak ada. Tahu kan, bisa dengar tak? Halo? Bisa dengar kan ni? Halo, bisa dengar kan? Kita yang berjanggut ni tuan-tuan, bila kita ambil uduk, malaikat rahmat tak ada, minta ampun kepada, ya Allah, kita ni, ya Allah tuan-tuan. Bukan payah sangat, janggut lagi senang. Tak payah pakai baju apa pun, biarlah, insyaAllah tumbuh. Tapi saya nak minta maaf, mungkin ada orang yang saya tengok pasal apa, dia kata ustaz saya tak boleh, saya dah cuba dah, bila dia naik sikit lama dia jadi gatal, jadi macam allergic di tempat tu. Itu Allah tarik nikmat tang, rugilah tang dia tang tu. Macam saya lah, saya perut saya ni tak boleh terima jenis yang disembelih, ayam ke, daging kambing ke, lembu ke, unta ke, apa semua tak boleh. Itu Allah tarik nikmat tu. Okey, ada soalan tak? Ni tanya di dalam, jangan di luar.
Di luar, siapa nak tanya boleh. Satu soalan, RM190. Dalam ni tanya percuma. Keluar saja, tak lagi ustaz nak tanya, boleh. Bayar dulu RM190. Aku tidak, aku tak jawab. Ni nak bagi percuma ni. Sebab saya tak mau soalan tu, apa nama, rugi pada orang lain. Itu je lah. Tak ada, eh? Okay, kalau tak ada.